Sekolah ya? Ah, sekolah. Apa ya? Oh ini udah tahu gak nih? Tanya mana? Ini kampung apa namanya? Pongyamu. Pondok. Oh pondok. Oh. Jolo kok? Jolo. Sekolah kok? Ini sekolah. Ini pondok. Pondok kok sekolah? Sekolah. Alam ibu. Abi dong lagi. Duduk sini. Mana kau ni? Lihat. Ini ayu. Boleh. Cacing kelat tayo. Cacing ayu boleh. Alai nak kap. Kopkun. Betul tak? Kopkun. Kampung ke kampung? Kapkun. Kapkun. Kelaban. Balik. Ha? Balik rumah. Kelaban. Oh. Balik juga. Balik betong. Pergi betong. Kelab betong. Pergi betong. Oi. Kelab. Pergi betong. Pergi betong. Heru. Ini 2000. Hairu, harga. Nama kau apa? Halen. Halen. Sini kecek siya ke kecek Melayu? Melayu. Siya tak pandai? Pandai siya? Mana? Ada mana? Dok mana dah lagi? Makai dah. Kilasi. Ha? Kilasi. Dapur tak pehe, tak pehe. Ha? Main bola. Bola sepak. Ya. Nak semaya dulu. Ha? Berun. Ni, berun. Sekali tidur, sekali mandi. Ada suke ke? Dapat hadiah tak? Mana hadiah? Okay, jumpa lagi. Bye-bye. Ya. Okay. Sebuah kisah masa lalu hadir di benakku. Saat kulihat surauku menimba lembaran masa,
yang indah bersama sahabatku. Sepotong episode masa lalu aku, episode sejarah yang membuatku kini.